Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan apa khabar semua. Selamat datang kepada video terbaru kita untuk hari ini untuk analisa market. Saya minta maaf kita terlambat sedikit hari ini, tapi tidak mengapa. Sebab kita belum lagi decide nak buat analisis ataupun upload video ni bila. So buat masa sekarang kita letak random dulu. Tapi kalau katakan korang ada nak recommend ataupun nak bagi tahu masa yang korang prefer untuk kita buat analisis ini, boleh bagi tahu. Tapi buat masa sekarang ni kita buat malam dulu ya. Alright. So sebelum kita mulakan kita punya analisis, kita tengok dulu hasil analisis kita yang semalam. Kita tengok dulu keberkesanan dia. Alright, untuk GBP/USD semalam daripada analisis kita semalam, kita expect untuk market ni turun ke sini kemudian naik. Jadi kalau berdasarkan kita punya analisis semalam, ini sebenarnya daripada yang ini saya tak pasti ini semalam ke hari ni. Kejap kita buka H4 dulu. Okay. Alright. So yang ini sebenarnya adalah untuk kalau ikutkan kita expect dia akan naik, sebenarnya belum sampai lagi. So untuk analisis GBP/USD adalah sama seperti semalam. Kalau siapa yang belum tengok video semalam, kita buat review sedikit, kita study balik. Okay. Pertama sekali kita akan tengok dekat H4 untuk direction. Dari segi direction, kita conclude ini adalah sebuah uptrend. Macam mana boleh uptrend? Kita ada high, kita ada low, kita ada high. No, ni bukan high. No. Ini masih high yang biasa. Tapi kita ada higher low. Ini high, sangat obvious Dan ini higher low. So obviously ini adalah sejenis uptrend. Buat masa sekarang, price masih lagi nak retest kawasan ini. Dan kita expect price akan cuba pecah daripada daripada price ini. Okay. So itu kita punya analisis untuk GBP/USD di H4 adalah kita nampak uptrend tapi kita belum boleh buy lagi. Macam mana kita nak buy? Kita kena pergi ke H1. Tapi sebelum itu kita kena cari nombor 2 adalah area of sensitivity. Area of sensitivity ni adalah kawasan di mana price akan react. Okay, boleh fokus kat sini, jangan tengok dulu yang ni kita buang dulu. Okay, area of sensitivity adalah tempat yang kita marking biru ni. Semalam kita dah buat macam mana kita pilih. Kita basically pilih kawasan yang swing high dan juga swing low. Okay, yang ini macam mana kita nak pilih, nanti saya akan buatkan satu video tutorial macam mana kita nak cari area ini. Tapi basically this is our area of sensitivity. Kita ada area bawah, atas dan juga tengah. Okay, so areas kita dah ada kita punya area of sensitivity. Kita dah ada arah tuju market, tapi yang ini kita kena delete dulu. Okay. Alright, so bila kita pergi H1, okay, yang ini tak perlu tengok, dia tak pandang. Okay, so bila kita pergi H1, masih lagi dalam keadaan uptrend yang kita nampak, dan juga EMA 200 menunjukkan yang price sekarang masih lagi dalam keadaan uptrend. Kalau kita nak tengok dekat sini, dia berjaya break ke tak? High dia berapa? 133977. Yang ini okay, sama. So yang ini kena hati-hati sikit, sebab yang ini berkemungkinan boleh jadi dekat H4 nanti. Dekat H4 tadi kita nampak macam pattern double top sikit, tapi tak berapa nak jelas. Tapi apa-apa pun kita follow trend. So kita cuma berwaspada sahaja. Alright, so ini adalah area of sensitivity kita. Apa yang kita expect adalah price akan pergi ke area sini. Sekejap dulu, kita cari kita punya arrow. Okay, price daripada sini akan pergi ke sini untuk test this area dan kemudian bounce untuk naik ke atas, berkemungkinan akan memecahi level ini. So itu adalah kita punya expectation. Jadi macam mana kita nak play out keadaan ini? Walaupun kita expect price akan turun ke bawah ni, tapi ingat, berkemungkinan dia boleh naik daripada sini terus. Macam mana? Okay, dia boleh jadi macam ni terus. Daripada kawasan sini, dia tak pergi ke bawah, dia terus test this area untuk naik lagi. Ataupun boleh jadi dia akan test this area, kemudian dia akan terpantul ke bawah dan baru dia retest area bawah ini. So, tapi buat masa sekarang, apa yang kita boleh nampak adalah kenapa saya cakap kita kena berwaspada. Kenapa boleh jadi ada kemungkinan dia akan terus naik daripada sini? Ada beberapa sebab. Sebab yang pertama adalah ini juga adalah minor area of sensitivity. Ini saya panggil minor area of sensitivity. Kenapa? Sebab kalau kita tengok dari segi price level, kalau saya letak dekat sini
Okay, area ni kalau kita zoom out dekat H4, price sebenarnya ada banyak kali react dengan kawasan ni. Nampak dekat sini pernah price ada reaction dekat kawasan sini. Nampak dia tertahan di sini dan ada beberapa rejection. Kalau kita zoom dekat sini, ini kalau kita buka H1 ni, dia cuba break, patah balik and then dia break. Okay, so the resistance become support, dia retest and then naik balik. So boleh nampak dekat sini ada beberapa aktiviti. Sebab itu saya katakan level ini berkemungkinan adalah level yang kita boleh expect beberapa aktiviti akan berlaku. Okay, itu yang pertama. Kenapa saya kata dia boleh break? Sebab kita ada inside bar fake breakout. Okay, macam mana inside bar fake breakout? Yang ini adalah inside bar. Mana kita punya ni sebentar, saya cari dulu. Mana kita punya box? Mana kita punya box? Okay, ini adalah inside bar. Mana satu candle inside bar? Ni yang dua ni. Nampak? Yang kita dalam kotak hijau ni. Okay, ini adalah inside bar. Kemudian kita ada breakout ke bawah. Tetapi yang menjadi isunya adalah kalau kita zoom ke dalam lagi, candle yang ketiga ni, ini pertama, kedua dan ketiga ni, dia close di bawah this level. Okay, kemudian kita ada lagi inside bar dekat sini. So ini menandakan yang market sekarang ni masih dalam keadaan belum nampak nak pergi ke mana sebenarnya. So that is the reason why dua situasi tadi boleh jadi. Okay, situasi yang mana? Saya ingatkan balik, kita ulang balik. Situasi pertama adalah berkemungkinan dia akan turun ke bawah, test this area, kemudian dia akan naik balik untuk retest this area. Okay, ataupun disebabkan oleh fake breakout. Okay, disebabkan fake breakout menyebabkan yang price tidak ke bawah dan mungkin dia akan terus naik ke atas. Okay, fake breakout ni sebenarnya adalah salah satu reversal pattern candle. Right, so saya lebih suka macam mana? Okay, kita nak perhatikan sama ada candle close ni yang akan close sekejap lagi dekat H1. Kalau katakan dia gagal close di bawah level ini, berkemungkinan kita akan melihat price terus naik daripada sini dan tidak test area ke bawah. Tetapi seandainya candle ini close di bawah level ini ataupun di bawah level ini, okay, di bawah yang hijau ni, nampak tak? Di close bawah open hijau ni, so ada kemungkinan kita akan melihat pergerakan market ke bawah dahulu. Okay, tapi itu adalah expectation saya. Buat masa sekarang itu apa yang kita boleh nampak. Walau apapun, kedua-dua situasi ini bias kita tetap adalah untuk buy. Persoalannya kita nak buy dekat price mana. So itu adalah dua pilihan yang korang boleh buat. Okay, kita beralih kepada analisis yang seterusnya. Ini analisis kita yang semalam. Okay, kita tengok hasil dia. Kita expect price. Siapa yang ada tengok kita punya live semalam, semasa price berada dekat sini, okay, masa tu keadaan market macam ni. Okay, saya cakap siapa nak instant untuk buy sekarang boleh. Saya kata tapi dengan peringatan. Kalau nak buy jangan full margin. Buy biar orang kata bersesuaian dengan risk capital masing-masing. So kalau kita tengok hasil dia, dan ini adalah projection macam mana kita expect this trade would play out, yang mana kita punya SL kita letak dekat kawasan ni. Ini adalah kita punya TP. So apa yang terjadi semalam lepas kita habiskan live, ini adalah movement yang berlaku untuk AU. Nampak? Dia masih berada dalam kawasan profit, tapi semalam saya terus close dekat kawasan sini. TP saya memang somewhere dekat sini lah. Tak larat nak tunggu TP, so saya terus close. So itu adalah satu berapa, dalam 50 pips. Right. So siapa yang follow semalam, tahniah. InsyaAllah kalau kita bukan nak kata kita service provider yang terbaik, tapi kita bagi analisis. Kalau you rasa analisis tu bersesuaian dengan you punya pendapat, you boleh follow. So untuk hari ni pula macam mana? Okay, untuk hari ni kita tutup cerita semalam. Kita buka H4. Seperti biasa kita buka H4, kita akan cari yang pertama adalah kita punya trend dahulu. Trend masih lagi uptrend. Kenapa uptrend? Sebab kita ada low, kita ada high, dan kita ada higher low, tetapi high belum ada. So ini kita akan disregard dua ini. So ini akan menjadi kita punya
higher low. Okey, yang ini lupa, kita kena lukis-lukis. Okey, ini adalah kita punya low, higher low. Ini kita punya higher high. So yang kedua. Okay, now sekarang market sudah mencipta higher high. Right, complete, cukup sifat. So apa expectation kita? Expectation kita adalah price akan continue untuk cuba create high yang baru. Tetapi sebelum itu dia kena turun dulu. Sebab apa? Sebab itulah perangai dia. Kenapa? Memang itulah dia punya perangai. Alright, so kita padam dulu semua benda ni. So apa yang kita kena cari kemudiannya adalah area of sensitivity. Yang pertama, area of sensitivity yang kita jumpa adalah dekat sini. Okay, ini boleh jadi kita punya area of sensitivity yang pertama. Bagi besar sikit. Right, area of sensitivity yang kedua adalah di sini. Kalau tak jumpa, always look to your left. So now kita dah ada area bawah, tengah dan atas. Atas kenapa kita tak ambil yang ni? Sebab kita dah ada satu area yang kita marking sebelum ini dekat sebelah ini sebenarnya. Saya pun tak ingat macam mana kita boleh marking kat sini semalam. Mungkin ikut daily kot. Jangan. Okay, kepada yang tertanya-tanya kita pakai platform apa? Ini adalah TradingView, yang mana kita gunakan TradingView ini untuk kita buat market analysis sahaja. Kita enter masih menggunakan MT4. Betul lah. Kita ikut pada pin bar daripada daily semalam. Alright. So ini adalah, kita decide ini adalah kita punya area of sensitivity yang ke atas. So boleh nampak price agak susah untuk naik ke atas ni. Now, apa yang kita expect akan berlaku dekat H4 ni adalah sebenarnya price sudah berada di kemuncak push, rejection or whatever you want to call it. Okay, sekarang dia dah berada di kemuncak. Saya lebih suka untuk tengok price ni turun, dan sebenarnya candle-candle yang terhasil di H4 hari ini banyak yang menyokong kita punya expectation, yang mana kita nampak ada banyak rejection dari atas. Alright. So, kalau kita pergi kepada H1, apa yang kita boleh rumuskan? Dekat H1 ini adalah bentuk yang kita nampak. Rasanya area of sensitivity yang kat bawah ni kita boleh alihkan kot, yang kat sini. Okay, kita boleh refine. Kita naikkan sikit. Kenapa kita tak pilih yang ini? Sebab ini adalah low yang terlalu jauh. Okay, ini low yang paling dekat yang kita ada. Alright. So macam mana? Expectation saya, kalau tengok daripada MA ni, sebenarnya agak bahaya AU ni. Semalam dia dah test area ni. Kita tak pasti hari ni dia akan macam mana, tapi ini expectation saya. Pertama, dia akan pergi ke area ini. Dia akan test this area. Kalau dia berjaya break area ni, maksudnya kalau dia berjaya close di bawah ini, dia akan pergi, sekurang-kurangnya dia akan test this area. Area ni mana? Ni, yang bawah ni. Okay, yang ini kita tukar colour sikit. Warna kuning. Okay. Area yang bawah ni juga adalah area of sensitivity. So, dia boleh jadi yang kat atas ni, boleh jadi yang kat bawah ni. Tetapi seandainya dia gagal untuk break yang hijau ni, dia akan terus naik dan test this area. So, kedua-dua bias ini kita expect dia akan, walau bagaimana, macam-macam mana sekalipun, dia tetap akan cuba naik. So, macam mana? Contoh kalau katakan dia break sampai ke bawah ke area kuning ini, kita akan boleh expect price akan retest area atas balik daripada sini dan cuba naik ke atas ini, ataupun sekurang-kurangnya ke kawasan ini. Sekurang-kurangnya. So, itu adalah movement yang lebih kurang, katakan kita ambil sini itu lebih kurang dalam 30 ke 40 pips. Alright. So, dari segi analisis yang kita boleh provide dekat sini, saya boleh katakan untuk AU ni, kalau boleh hari ni berhati-hati sikit. Sebab kalau kita tengok dekat sini, rejection dekat H4 tadi quite strong sebenarnya daripada kawasan atas tu. Dan kali tak akhir price sampai ke kawasan hijau ni, ataupun at least retest ini, dia kejap je, dia tak lama. Which is, kalau kita tengok daily,
Nampak? Dia cuma keluar pin bar. Ini ada shadow je dekat sini. Dalam masa 3 hari, dalam masa 2 hari je dia dekat dalam area ni, dan kemudian dah turun dah. Yang ini, kalau katakan dia rejection ni tidak menghasilkan apa-apa selepas daripada retest ni, berkemungkinan kita dah boleh mula untuk consider AU ni untuk bertukar kepada downtrend. Tapi buat masa sekarang, kita masih uptrend dan bias kita masih untuk buy. Alright. So, untuk pair yang terakhir yang kita akan tengok hari ni adalah NU. Untuk NU, ini adalah analisis kita sebelum ini, yang mana nampak kita dah marking ni. Mula-mula kita expect dia akan masuk ke dalam area hijau ini, tetapi kenapa dia tidak masuk? Kenapa tak masuk? Sebab di bahagian atas ataupun upper zone, kita nampak ada terhasil bullish engulfing. Okay, bullish engulfing ini, selepas terhasilnya bullish engulfing ni, dalam kawasan area sensitivity dia cuma retest sahaja, reject sikit je, and then terus naik. Walau bagaimanapun, kita punya analisis masih tetap sama. Result dia sama, naik. Sebab apa? Sebab kita follow trend. Sebab itu dia lebih mudah. So, kalau siapa yang follow analisis ni semalam, you guys boleh dapat lebih kurang, kalau katakan you enter menggunakan bullish engulfing ni, kalau katakan paling busuk-busuk you punya price adalah kat sini kan. TP lebih kurang dalam 25 ke 30 pips boleh dapat. Okay. Kalau mana yang agak-agak tamak sikit tu, dia akan ambil sampai ke atas ni lah, which is break atas ni. Boleh dapat dalam 40 pips. Tapi saya lebih konservatif, saya lebih suka test sahaja area ni, sebab kadang-kadang price tidak naik completely dan break. So, siapa yang kawasan sini boleh dapat dalam 30 ke 35 pips tadi. Alright, so analisis kita untuk NU hari ini masih sama juga. Masih uptrend. Area of sensitivity ada perubahan atau tidak? Kita tengok dulu. Okay, area of sensitivity kita alihkan. Kita ambil highest point of the shadow. Kita letak sini dulu Ini tarik dulu. Right, so this is our area of sensitivity. Bila kita tengok ke H1, apa yang kita nampak? Sekejap. Right, so di H1, upper zone, mid zone, lower zone. Alright. So dari sini, expectation kita adalah market akan cuba test this area, kemudian bounce ke atas. Sebab apa kita masih rasa dia bounce ke atas? Sebab kita masih berada dalam uptrend. Okay. So, kena ingat dalam 3-3 pair yang saya dah kongsikan tadi, apa yang kita cari sebenarnya bila dia masuk ke dalam kawasan ni adalah reversal signal candle ataupun apa-apa petanda yang korang gunakan untuk entry. Ada yang suka masuk guna MACD, ada yang masuk gunakan pin bar buy, bullish engulfing, inside bar ataupun apa-apa candle pattern yang korang suka. Okay, itu adalah ikut selera masing-masing. So, itu saya nak tengok dulu apa yang ada. EU orang DJ okay. Alright. So untuk NU rasanya itu saja sebenarnya. NU sangat simple sebab dia lebih kurang sama saja dengan GU dan juga AU tadi. Dari segi dari segi kita punya expectation movement, kalau katakan you masuk dekat sini SL somewhere bawah ni, you ambil lebih kurang dalam 15 pips. Jarak, so maybe boleh dapat dalam 20 ni berapa, kalau ni 15, so maybe you boleh ambil SL 20 pips, dan test area ni you boleh dapat dalam 45 pips TP, ataupun boleh push sikit sampai 50 kalau you selera besar sikit. Tapi kalau rasa tak berani, sebab kalau kita buka H4 ataupun D1 sekarang ini dia sangat-sangat tinggi, dan kalau kita pergi ke sebelah kiri, kalau kita nak tengok ke sebelah kiri, price pernah tak sampai sini? Sekejap, kita tanda dulu. Mana saya punya horizontal line? Pernah ke tak you sampai sini? Nampak? Tengok daily. Nampaknya price kali terakhir sampai ke sini adalah bulan Jun 2018. Itu pun ada selepas dia basically support become resistant untuk retest sahaja. Alright.
So now kita berada di tempat yang agak tinggi sebenarnya. Okay, dari segi set profit target saya tak suggest you ambil terlalu jauh. Berkemungkinan maybe kalau nak selamat maybe sampai area sini sahaja kawasan sini ataupun kawasan sini ni. Dalam 37 ke 40 pips pun sudah memadai. Alright, so itu saja kita punya analisis hari ini. Terima kasih kerana menonton. Sekiranya anda ada apa-apa soalan, boleh ajukan soalan dalam ruangan komen. Apa lagi? Pastikan anda like video ini sekiranya anda ada belajar sesuatu pada video ini hari ini. Dan juga pastikan anda subscribe dan tekan butang loceng kerana kita akan teruskan membawa analisis-analisis untuk anda study, belajar dan fahami bagaimana cara untuk trade forex secara mudah. Jadi itu sahaja daripada saya buat masa sekarang. Terima kasih kerana menonton. My name is Azwan Jupri and I will see you guys again in the next video. Bye bye.